Iman mendewasakan kita, iman juga menguatkan kita. Demikian juga Paroki Ranau. Iman yang mula dibentuk pada tahun 1952 telah banyak menghasilkan buah-buahnya. Mengimbas kembali benih-benih iman Paroki Ranau, ianya bermula apabila Mill Hill Brothers yang terdiri daripada Reverend Father Lampe, Reverend Father Trepsta, dan Reverend Father Putnam datang melayani dan menjangkau penduduk daerah Ranau seawal tahun 1950-an. Hasilnya, pada tahun 1952, 5 orang penduduk Ranau telah dibaptis. Antaranya ialah Anthony Chuan dan Michael Awang. Pembaptisan ini telah menyebabkan rumah kedua-dua umat ini sering digunakan oleh misionaris dan penduduk setempat untuk mengadakan ibadat. Pada tahun 1956, sebuah gereja Bundu Tuhan yang telah dibuka membawa kepada pelayanan misionaris Reverend Father Rothenberg, Brother Evaredus, dan Brother Benedict dari Bundu Tuhan untuk melayani umat di Ranau sehingga ke kawasan Labuk. Reverend Father Frank Cowan turut membantu dalam pelayanan ini. Pada tahun yang sama, Katekis James Mimin dari Ranau telah ditugaskan untuk melayani sebagai katekis sepenuh masa di Ranau. Kemudian pada tahun 1959, Katekis Victor Unsu ditugaskan sebagai katekis separuh masa membantu pelayanan di Ranau. Pada ketika itu, beliau telah digelar sebagai penyebar agama hitam oleh segelintir penduduk tempatan. Namun begitu, beliau tetap meneruskan pelayanannya sebagai katekis separuh masa dengan penuh dedikasi. Iman Katolik di daerah Ranau semakin bertumbuh apabila Misa Kudus pertama telah diadakan pada Februari 1962 di Pondok Bulan Sabit oleh Reverend Father Frank Cowan. Kemudiannya, Misa Kudus diadakan di tapak panggung wayang ketika itu. Peristiwa bermakna ini telah membawa kepada pertambahan umat Katolik kepada 438 orang di Paroki Ranau. Apabila bangunan sekolah Saint Benedict dibuka pada tahun 1963, maka akhirnya bangunan kekal ini dijadikan tempat untuk mengadakan Misa Kudus setiap masa. Dengan kemudahan ini, upacara Misa Kudus lebih mudah dilaksanakan berbanding sebelumnya. Bangunan kekal ini merupakan permulaan kepada perkembangan yang lebih baik kepada pertumbuhan iman Katolik di Ranau apabila sebuah rekteri siap dibina pada tahun 1964. Dengan adanya rekteri ini, maka Reverend Father Jan van der Salem diutus sebagai rektor yang membuka semula Paroki Ranau selepas Reverend Father Frank Cowan. Pelayanan Father Salem semakin mencabar apabila gereja baru siap dibina pada tahun 1967. Gereja baru ini telah menguatkan lagi iman Katolik Paroki Ranau apabila pasangan suami istri Anthony Pillai dan Maria Govin telah diberkati dalam Misa Kudus perkawinan di gereja baru yang diberi nama Saint Peter Clever ini. Pada tahun 1976, pelayanan Katekis Victor Unsu digantikan pula oleh Katekis George Awang. Demikian juga dengan pelayanan Padri Paroki apabila Reverend Father Agustin Amandus diutus untuk membantu Father Salem melayani di Paroki Ranau. Pada tahun 1980, iman Katolik Paroki Ranau semakin indah apabila seorang belia berani menyahut panggilan melayani di ladang Tuhan sebagai sister, yaitu Sister Mary Lilian Unsu. Sister Mary Lilian telah memilih kongregasi Franciscan Sister of Immaculate Conception sebagai kongregasinya sepanjang pelayanan. Selepas Reverend Father Cornelius Piong menggantikan pelayanan Father Salem yang dihantar melayani di paroki lain, maka pada tahun 1985, Gereja Saint Peter Clever telah diperbesar memandangkan bangunan lama tidak lagi dapat menampung pertambahan umat paroki. Sesuai dengan size gereja yang telah diperbesarkan, maka pada tahun 1986,
Kongregasi Franciscan Sister of the Immaculate Conception telah menghantar Sister Laurencia untuk melayani umat di Paroki Ranau. Memandangkan ketika itu gereja Saint Peter Claver tidak mempunyai bangunan konven, maka Sister Laurencia tinggal di bekas rumah padre. Kemudian pada tahun 1987, Reverend Father Cornelis Piong digantikan pula oleh Reverend Father Bede Antonius. Semasa Reverend Father Bede, pertambahan umat yang semakin banyak menyukarkan pelayanan Reverend Father dan para katekis yang diketuai oleh katekis Jude Angku sebagai katekis sepenuh masa di gereja Saint Peter Claver Ranau. Atas cadangan dan persetujuan bersama Majelis Pastoral dan Padri Paroki pada ketika itu, maka Paroki Ranau dibahagikan pada 4 zon, yaitu Zon Jalan Ranau Tamparoli, Zon Jalan Ranau Sandakan, Zon Jalan Ranau Tambunan, dan Zon Jalan Bongkut. Dengan pembahagian ini, maka ianya lebih memudahkan pelayanan para padri dan katekis. Pelayanan para religius di Paroki Ranau semakin kukuh apabila untuk pertama kalinya konven Saint Peter Claver telah dibuka untuk pelayanan para sister FSIC pada tahun 1991. Pada tahun yang sama, seorang anak watan Ranau dari Paroki Bundu Tuhan telah ditapis menjadi padri, yaitu Reverend Father Bruno Yasun, bertempat di Padang SK Saint Benedict Ranau. Seterusnya pada tahun 2008, Gereja Saint Peter Claver mencipta sejarah tersendiri apabila dipilih sebagai tuan rumah Sabah Youth Day yang kedua. Perayaan ini telah menghimpunkan lebih 2.000 belia seluruh Sabah, sekaligus menunjukkan kerjasama yang padu daripada seluruh umat Paroki Ranau, sama ada yang membantu di bahagian makanan, pengangkutan, penginapan, liturgi, dan sebagainya. Sokongan yang padu ini membuktikan bahwa iman Katolik paroki ini semakin matang. Tahun 2013 yang merupakan ulang tahun ke-50 benih iman Katolik ditanam di paroki ini telah dirayakan dengan penuh meriah apabila sambutan Jubli Emas Paroki Ranau diraihkan. Demikian juga dengan sambutan Golden Jubilee pelayanan Reverend Father Francis Sen sebagai padri turut dirayakan pada tahun yang sama. Seterusnya, gempa bumi yang melanda Sabah pada 5 Jun 2015 turut membuka mata umat setempat dan Sabah keseluruhannya apabila gempa ini telah menyebabkan Ranau berhadapan dengan masalah air bersih. Walau bagaimanapun, masalah tersebut diselesaikan dengan bantuan berkotak-kotak air mineral dihantar secara percuma ke gereja Saint Peter Claver. Bantuan air mineral ini bukan sahaja membantu umat Katolik di Paroki Ranau, tetapi juga membantu masyarakat Ranau amnya. Bantuan ini merupakan cerminan kepada iman kita yang semakin matang. Peristiwa gempa ini juga telah menyebabkan Ranau menjadi salah satu pusat ziarah yang telah diumumkan oleh Uskup Agung John Wong sempena tahun belas kasihan. Kesannya, Paroki Ranau menerima sejumlah penziarah dari dalam dan luar Sabah yang tidak terhitung banyaknya pada tahun 2016. Pada tahun-tahun seterusnya juga, beberapa belia menyahut panggilan bekerja di ladang Tuhan, sama ada sebagai padri atau sisters. Antaranya ialah Reverend Father Jalius Sading yang telah ditahbis pada Jun 2001. Sehingga tahun 2023, seramai 10 orang belia wanis telah menyahut panggilan sebagai sisters dan 5 orang belia yang menyahut sebagai padre. Kekuatan iman gereja Saint Peter Claver bukan sahaja boleh dilihat melalui panggilan menjadi sister dan padre di paroki ini, tetapi juga melalui bangunan baru gereja Saint Peter Claver yang telah dirasmi dan digunakan semasa pentahbisan Reverend Father Jalius Sading.
Bangunan baru yang diusahakan oleh Reverend Father David Sham semasa pelayanannya di paroki ini menunjukkan bahwa umat di paroki ini semakin berbuah banyak. Usaha Reverend Father David bersama Majelis Pastoral membina bangunan baru ini juga telah menyebabkan bangunan rektory yang baru turut diresmikan pada tahun 2001. Sempena ulang tahun penampakan Bonda Maria di Lourdes Fatima turut memberi impak yang sangat besarnya kepada paroki Ranau apabila Reverend Father Nicholas Stephen sebagai padri paroki ketika itu telah melancarkan perarakan Our Lady of Fatima. Perarakan ini bukan sahaja dilaksanakan di sekitar gereja SPCR, tetapi turut menjangkau chapel-chapel di stasi luar. Kemudiannya, pada Desember 2019, atas idea dan kerjasama Padri Paroki dan Majelis Pastoral Paroki Ranau, maka Paroki Ranau telah dikonsekrasikan kepada Bonda Maria di pusat ziarah Gunung Rosari. Pembukaan beberapa pusat ziarah di Paroki Ranau benar-benar mengubah iman Katolik di Ranau. Akhirnya, pandemik COVID yang melanda pada tahun 2020 sehingga 2022 bukanlah penghalang untuk umat terus berharap kepada Tuhan. Media Cahaya Kinabalu yang telah digunakan sebagai medium mengadakan misa secara maya sekali lagi menyatukan umat seluruh paroki untuk terus memuji dan memuliakan Tuhan. Sehingga kini umat Katolik Paroki Ranau yang telah dibaptis menjangkau 12.906 orang. Pertambahan bilangan umat ini selaras dengan pertambahan bilangan zon daripada 4 zon sahaja pada lewat tahun 1980 kepada 8 zon sehingga kini. Semoga dengan campur tangan Tuhan, iman Katolik di Paroki Ranau terus teguh walaupun ditimpa badai globalisasi.